السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فان اصدق الحديث كتاب الله Wa khairul hadi hadi Muhammad wa sharral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bidah ah, wa kullu bid'atin dhalalah amma ba'd muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian alhamdulillah pada malam ini kita dapat bersama-sama sekali lagi untuk sambung balik kuliah kita membaca kitab yang ditulis oleh seorang ulama yang terkenal yang agung iaitu Al Imam An-Nawawi rahimahullah karya ataupun kitab yang bertajuk Riyadus Salihin. Kita berada pada Kitabul Adab, fasal berkenaan dengan adab membicarakan bab yang berkaitan dengan kelebihan malu dan galakkan syarak untuk kita bersifat dengan sifat malu. Dalam kuliah yang lepas iaitu kemarin, kita telah pun membahaskan tentang definisi malu. Apakah yang dimaksudkan dengan malu pada pandangan syarak? Jadi kalau siapa-siapa yang ada uh, orang kata apa keuzuran pada kuliah yang lepas, boleh tengok balik rakaman. Uh, yang mana Haji Syahakim dia ada orang kata apa kerjasama dengan Malay Muslim Central yang mana kuliah-kuliah Riyadhus Salihin ni memang dimasukkan di dalam MP3 Uh, Malay Muslim Central, Jadi boleh tengoklah dekat Spotify pun ada. Jadi kita ucapkan terima kasih banyak pada Haji Syahakim uh, dan kepada semua penganjur-penganjur kuliah kita ni. Uh, Haji Hamidnya, Tan Sri Azmannya, Datuk Rozhan dan juga Haji Syahakim ni kerana mereka ini bersungguh-sungguhlah uh, bersungguh-sungguh dalam menganjurkan kuliah ni yang mana kita kena banyak doa supaya mereka ni Allah Subhanahu Wa Taala berkati kerana mereka memudahkan urusan. Dan bukan hanya kuliah kita ni akan didengari pada waktu ni saja, bahkan dimasukkan pula dalam Melayu Muslim Central, masuk dalam Spotify. Jadi manfaatnya tu akan berterusan. Cuma saya minta jugalah tuan-tuan doakan saya supaya saya ni diberikan oleh Allah Azza wa Jalla dengan keikhlasan, dengan kesihatan supaya saya dapat meneruskan perjuangan dalam memberikan ataupun memartabatkan ilmu sunnah di dalam negara kita ni insyaallah baik kita dah habis dah dua hadis berkenaan dengan malu ni ya, siapa yang tak tak sempat nanti boleh tengok ya kita nak sambung hari ni hadis nombor 3 dalam bab ni siapa yang ada kitab boleh tengok uh, bab yang ke-84 Kitabul Adab fasal berkaitan dengan adab bab yang ke-84 iaitu bab yang berkaitan dengan galakkan malu kelebihan malu dalam agama ni. Hadis nombor 3 kalau kita kira dalam bab kalau nak kira daripada awal hadis nombor 683. Kata al-Imam An-Nawawi rahimahullah wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: «الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة فأفضلها قول لا إله إلا الله وأدناها إماتة الأذى عن الطريق والحياء والحياء شعبة من الإيمان». rawahul ataupun kita kata muttafaqun alaih hadis riwayat bukhari dan muslim maksudnya daripada abi hurairah radhiyallahu anhu sesungguhnya rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda al imanu bid'un wa sab'un atau bid'un wa sittuna syu'bah iman ni terpecah kepada 70 lebih ataupun 60 lebih Cabang-cabang. Ha, ini perawi dia tak pasti, dia tak pandai-pandai. Dia kata, boleh jadi Nabi sebut 60, boleh jadi Nabi sebut 70. Saya tak pasti, tapi salah satu daripada itu. Maksudnya dalam hadis ni, mereka tak buat pandailah. Kalau mereka betul-betul tak pasti, mereka akan sebut mereka tak pasti. Mereka tak buat pandai. Mereka tak buat palatau, kata budak-budak muda zaman sekarang lah eh. Yang mana bila disebut tentang iman itu Mempunyai 70 lebih cabang ataupun 60 lebih cabang Sebahagian ulama' cuba untuk menetapkan cabang-cabang itu Antara yang menetapkan cabang itu Dia letaklah memberi sedekah, bersalat, berpuasa, melaksanakan haji Buat baik pada ibu apa Dia sampaikan kepada 70 lebih ni Kan? Ataupun 60 lebih ni antara ulama yang cuba tu menetapkan satu-satu tu ialah Ibnu Hibban. Ibnu Hibban dia cubalah letak satu-satu-satu. Tetapi apabila disebut iman ini ada 6 70 uh, lebih ataupun 60 lebih. Sebab dalam hadis ni disebut bid'un. Bid'un ni nombor antara 3 ke 9. Ha, itu maksud bid'un. Jadi bila kata 60 lebih ataupun 70 lebih Ulama hadis sebahagiannya mengatakan Bukanlah dalam hadis ni nak pergi letakkan had Tak Tapi maksudnya nak bagi tahu cabang iman ni ada banyak Cabang iman ni ada banyak Dan dalam hadis ni nak bagi tahu Iman ini merangkumi amalan Seperti mana yang telah saya sebutkan sebelum ini Sebahagian mazhab-mazhab yang terkeluar daripada ahli sunnah wal jamaah Mereka tidak menganggap iman itu sebahagian daripada ah, Sorry, mereka tak anggap amal itu sebahagian daripada iman Ni golongan murjiah Dia kata amalan ni teruk ke, bagus ke, tak ada kaitan dengan iman Iman ialah sesuatu yang terbuku dalam jiwa Selagi mana kamu percaya maka selagi itulah kamu beriman. Bila kamu percaya aja tentang rukun-rukun iman, maka iman kamu setanding dengan iman para nabi, iman kamu setanding dengan iman Abu Bakar. Ni siapa yang sebut ni? Golongan Murji'ah. Adakah golongan ni betul? Tak betul. Golongan ni sesat. Sebab apa sesat? Kerana di sisi ahli sunnah wal jamaah, iman tu merangkumi amal juga. Bahkan ahli sunnah wal jamaah seperti Al-Imamul Bukhari mengatakan Al-Imanu yazidun yazidu wa yanqus. Iman itu bertambah dan iman itu berkurang. Iman bertambah dengan ketaatan kepada Allah Azza wa Jal. Iman berkurang apabila seseorang itu berada dalam keadaan maksiat. Maka oleh kerana itu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan la yazni zan la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wala yasriqu sariqin yasrik wa huwa mu'min atau kama qal tidaklah seorang yang berzina itu ketika mana dia berzina dia tak menjadi mukmin dan orang yang mencuri itu tidak menjadi mukmin ketika mana dia mencuri bila Nabi SAW menafikan keimanan, maksudnya Nabi SAW nak menafikan kesempurnaan iman. Nabi nak menafikan kesempurnaan iman. Maksudnya kalau orang tengah berzina, imannya itu tidak sempurna. Apabila orang tu mencuri, imannya tidak sempurna. Bahkan kita sendiri merasakan tentang naik dan turunnya keimanan yang ada dalam jiwa kita. Ada waktu apabila kita berada dalam keadaan sekeliling yang baik keimanan kita pada masa itu tinggi umpamanya kalau orang pergi umrah atau pergi haji bila kita pergi umrah atau pergi haji terasa tak dalam jiwa kita ni terikat dengan masjid terikat dengan salat terikat nak buat benda baik kan kalau dah azan tak kita tak menapak pergi ke masjidil haram tu rasa macam ish ada benda tak kenalah Pasal apalah aku tak pergi? Pasal apalah aku tak gerak awal ni sampai tak boleh ni? Tapi kalau di tempat yang berbeza mungkin tak rasa perasaan tu. Kenapa kita rasa perasaan tu? Adakah orang paksa kita untuk rasa perasaan tu? Tak, orang tak paksa. Tapi kerana suasana, kerana persekitaran, orang-orang yang ada di tempat kita pun orang-orang yang ada keliling kita waktu tu pun sangat-sangat membantu kita untuk rasa terikat jiwa tu dengan ibadah. Terikat jiwa tu dengan melaksanakan sesuatu yang Allah Subhanahu Wa Taala suruh dan Allah Subhanahu Wa Taala anjurkan. Jadi iman itu bertambah dan ber, berkurang. Jadi sebab itu dalam rangka untuk menaikkan keimanan kita kena banyak melakukan perkara-perkara ibadah. Dalam rangka untuk menaikkan keimanan itu, kita perlu untuk berada dalam environment yang baik. Oleh kerana itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh kita ni duduk dengan orang baik, bersahabat dengan orang baik. Dalam hadis riwayat Abu Daud, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan la tusahib illa mukmina wala ya'kul ta'ama illa taqi atau kama qala kamu janganlah bersahabat melainkan dengan orang mukmin janganlah makan makanan kamu tu melainkan orang yang bertakwa apa maksud hadis ni hadis ni nak bagi tahu kita tentang kepentingan apabila kita nak bersahabat bersahabat dengan orang mukmin bukan makna pergi putus ukhuwah pergi putus persaudaraan Islam dengan orang yang tak baik kena kawan juga kalau tidak nanti siapa nak pergi dakwah kat dia? Tapi bila nak menjadikan seseorang itu sebagai sahabat karib, nak menjadikan dia tu sebagai best friend forever, maka hendaklah kita ni cari orang yang baik. Kenapa cari orang yang baik? Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menceritakan dalam hadis yang lain, Nabi kata masalul masalul jalisis salih. Ya, ha? kaba'il misk. Oh kama Nabi kata perumpamaan rakan yang baik ialah seperti orang yang menjual kasturi. Nah, ha, seperti mana orang yang jual kasturi kalau tak bau pun ah, sorry kalau tak dapat pun bau kasturi tu kita lekatkan kat badan kita kita tak dapatlah tak calik dia tak calik kat kita paling tidak kita dapat bau yang baik dan perumpamaan jalis su kanafikil kir dan orang sahabat yang jahat ni perumpamaan dia seperti orang yang meniup bara. Ah meniup bara ni maksudnya zaman dulu apabila nak apa nak lenturkan besi mereka akan panaskan api dulu kan. Mereka akan panaskan api. Jadi bila panaskan api dia kena tiuplah dulu. Dia kena tiup, nak hidup dengan api tu nak nak, nak nak panaskan nak cairkan besi tu. Jadi pada waktu tu orang yang tiup tu dia akan terbiasa dengan bau asap. Dan asap tu pun akan kena orang keliling dia. Ha, jadi Nabi SAW kata kalau tak kalau tak terbakar baju dia pun akan terkena asap dia. Ha, akan terkena asap dia. Ini disebut oleh Nabi SAW. Jadi Nabi tak bagi kita Terlalu bercampur dengan orang yang tak membantu untuk meningkatkan iman kita Okey Jadi Itu yang pertama bila Nabi SAW sebut ada banyak cabang keimanan ni maksudnya amal Amalan tu bercabang Ada amalan yang berkaitan dengan hak-hak Allah Salatnya, puasanya, itu hak-hak Allah Ada amalan yang berkaitan dengan hak manusia tapi syarat suka bersedekah kepada orang miskin bayar zakat kepada asnaf orang suka Tuhan juga menggalakkan benda ni Allah Azza wa Jalla suka benda ni apabila kita laksanakan jadi iman ni merangkumi amal dan bilangan tu taklah tertentu cuma nak bagi tahu banyak banyak cabang iman ni yang mana cabang-cabang iman ni Kita boleh pilih Selagi mana dia bukan wajib kita boleh pilih Tapi kalau wajib tak ada pilihan lah Kita kena buat kot mana pun Kan orang dia tak boleh nak pilih Saya malah lah solat maghrib Boleh tak saya nak skip dengan solat lain ganti Tak boleh Solat maghrib kena solat maghrib Solat isyak kena solat isyak Benda-benda wajib tidak ada ganti kena buat Tapi amalan-amalan sunat ni Kita tak mampu nak buat kesemuanya Tak mampu Siapa boleh dapit dada kata, saya dah buat semua benda sunat yang digalakkan dalam agama. Mana ada? Banyak benda yang kita tak buat lagi. Dalam sehari kita tak boleh nak kumpul semua amalan sunat, keseluruhannya tak boleh. Jadi, macam mana kita nak buat? Kita pilih yang mana yang kita rasa mampu. Kita pilih yang mana kita rasa boleh konsisten. Sebab itu dulu, orang pernah tegur Imam Malik lah. Eh? Orang pernah tegur Imam Malik lah. Eh? Yang mana pada waktu tu Orang kata Imam Malik ni tak ada kerja lain ke? Asyik nak mengajar aja, Kan? Sikit-sikit nak mengajar Pergilah beribadat Pergilah salat Seolah-olah macam tu lah kritikan Imam uh, orang kritikan orang ramai terhadap Imam Malik. Maka Imam Malik jawab, Imam Malik kata sesungguhnya Allah Azza wa Jalla memberikan uh, membedakan amalan ni sama seperti mana Allah membedakan rezeki. Allah bedakan rezeki pada manusia ni dengan cara yang tidak sama. Ada orang, Allah Ta'ala beri rezeki kat dia melalui jalan perniagaan. Dia pandai berniaga. Dia berniaga untung. Jutawan terus dia. Ada orang, Allah Ta'ala beri rezeki kat dia melalui jalan apa? Jalan uh, selain daripada berniaga, jadi kerja kerajaan. Bagi perkhidmatan. Makamanya. Makan gaji lah. Ada orang, Allah Ta'ala beri rezeki kat dia dengan cara... Uh, dia ni apa menyanyi umpamanya kan berlakon umpamanya Allah Taala bagi rezeki kat manusia ni tak sama begitu jugaklah Allah Taala membedakan amalan ni ada orang yang Allah Taala beri rezeki lebih kat dia maka dia boleh sedekah banyak-banyak ada orang yang Allah Ta'ala berikan kekuatan fizikal pada dia. Pandai main senjata. Maka dia boleh berjihad di jalan Allah. Meninggikan kalimah Allah. Ada orang yang Allah Ta'ala berikan pada dia kekuatan menulis yang hebat bila dia tulis orang nak baca maka dia boleh menulis buat kitab banyak-banyak seperti mana Dr. Yusuf Al-Qardawi saya baru terima dia punya mausu'ah dia punya orang kata apa hasil tulisan dia sepanjang hayat dia Masya Allah tuan-tuan 100 lebih jilid satu-satu jilid tebal ni hebat kita tak boleh nak tiru tuan-tuan jauh kita ni itu belum lagi kita nak banding diri kita dengan Imam Nawawi, dengan Ibn Taymiyah, dengan Ibn Hajar Asqalani. Lagilah jauh. Yang zaman ni, Dr. Yusuf Al-Kartawi tu pun, kita tak boleh nak, kita tak boleh nak, nak, nak challenge lah, kita tak boleh nak, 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 nak tiru, nak tandingi sebab apa? Sebab mungkin kita banyak buang masa lah. Saya banyak buang masa lah pada tempat-tempat yang lain. Tapi, kita diberikan oleh Allah Azza wa Jalla dengan sesuatu yang menjadi kekuatan kita yang tak ada pada orang lain. Jadi pastikanlah kekuatan itu kita gunakan untuk mendapatkan pahala. Ada orang Allah Subhanahu Wa Taala berikan dekat dia rezeki, lebih rezeki dia. Maka dia nak ceramah tak pandai. Maka dia anjurkan kuliah ni contohnya. Dapatlah orang dengar kuliah. Kan ada kadang-kadang ada sahabat-sahabat yang ada dalam kuliah ni saya tak nampak muka. Jadi saya tak kenal. Jadi bila pergi ke Kuala Lumpur kadang-kadang bila berada dalam majlis kah, apa ni jemputan kahwin duit kahwin ke apa ke ada yang datang dekat saya kan Assalamualaikum Ustaz dia kata saya selalu dengar ustaz punya follow kuliah saya selalu follow ustaz punya kuliah setiap hari Selasa dengan kami saya kata masya-Allah ya ke ya setiap setiap saya tak miss kan semalam saya pergi apa saya pergi ke saya, uh, Kuala Lumpur sebab semalam saya ada podcast tiba-tiba mufti ajak podcast di Kuala Lumpur. Jadi kita buat podcast di Kuala Lumpur semalam di restoran Amber. Jadi buat di sana duduklah cari hotel penuh di Kuala Lumpur ni. Kan? Waktu-waktu cuti sekolah ni orang suka berkursus di Kuala Lumpur. Jadi hotel-hotel yang saya selalu duduk tu pun penuh. Jadi tempat duduk di Damansara walaupun program malam semalam di Jalan Pam tapi terpaksa duduk di Royal Chulan Damansara. Jadi waktu beli barang dekat pasar raya dekat the curve tu ada satu orang hamba Allah kan dia, dia tegur saya lepas tu dia, dia pegang saya dia kata apa khabar ustaz saya tak kenal dia kan tapi dia tu macam kenal sangat dengan saya kan ah saya fikir ini mesti orang yang dengar kuliah aku ni kan cara dia bercakap tu macam dah biasa sangat mungkin dia dah dengar dia kata apa selalu dengarlah kuliah saya tu alhamdulillah sama juga masa sunnah convention baru-baru ni sunnah convention yang diadakan pada bulan Februari baru ni ada satu orang budak saya masa tu dekat bus kuibs sebab kebetulan jawab mufti bagi kami satu bus untuk kami pacak kemah lah untuk kami buat kempen berkenaan berkenaan dengan apa program-program akademik kuibs jadi ada satu orang budak ni datang saya tengah menyantuni lah orang yang datang bertanya tentang kuib jadi dia pun datang kat saya budak hari dia datang kat saya lepas tu dia duduk uh, dia berdiri sebelah saya kan lepas tu dia peluk saya sikit kan saya pun tengok dia saya kata mak dengan ayah mana dia kata ada kat belakang kata dia orang malu datang tapi cara budak ni budak ni bukan besar pun lebih kurang umur 5 tahun 6 tahun gitulah kan tapi nak bagi tahu dia macam dah biasa dengan saya berkemungkinan berkemungkinan dia ni selalu dengar kan selalu dengar kuliah saya kok jadi dia dah terasa biasalah ha dia dah terasa biasa baik itu nak nak bagi okey maka nak bagi tahu kat sini cabang keimanan ni banyak amalan-amalan yang boleh meningkatkan keimanan ni banyak Imam Malik kata Allah Taala bagi rezeki tak sama begitu juga Allah Taala bedakan amalan pun tak sama ada orang ke, ke, kekuatan dia pada, pada sedekah, ada orang kekuatan dia pada salat sunat, ada orang kekuatan dia pada puasa, ada orang kekuatan dia pada mengajar ilmu. Jadi Imam Malik kata, mungkin kekuatan aku pada mengajar ilmu. Inilah kan, Imam Malik rah, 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 rahimahullah menga, memandang mengajar ilmu tu merupakan salah satu daripada amal baik. Ni. Ha, mengajar ilmu tu merupakan salah satu daripada amal baik yang akan berterusan. Bukankah Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan di dalam hadis, Nabi mengatakan idza mata adami inqata amaluhu illa min salas illa min salas sadaqatin jariyah wa ilmin yuntafa'u bih wa waladin salih ya dawla kama qala hadis riwayat muslim apabila anak adam meninggal je maka terputus amalan dia melainkan dia bertiga perkara daripada sedekah jariyah iaitu wakaf daripada ilmu yang dimanfaatkan ilmu yang diberikan pada orang orang manfaatkan ilmu yang dia sebarkan dia pun dapat pahala juga dan anak salih yang mendoakan untuk dia jadi semua benda ni merupakan satu keluasan yang diberikan oleh agama dalam bab mustahabat dalam kita nak melakukan perkara-perkara yang digalakkan dia dalam syarak bukan diwajibkan, disunatkan dalam syarak kita boleh lihat kekuatan kita kita boleh lihat kecenderungan kita di mana kecenderungan kita di mana kekuatan kita di situlah kita cuba untuk mengumpul pahala sebanyak mungkin ada orang dengan ceramahnya ada orang dengan uh, penulisannya ada orang dengan sedekahnya ada orang dengan um, kita panggil apa Salat sunatnya uh, puasa sunatnya jadi macam-macam benda dengan bantu orang miskinnya contohnya kan itu semua ada keluasan yang kita boleh pilih di mana kekuatan kita bahkan dalam bab ni bila syarak berikan keluasan ia memberikan umat itu cara yang kreatif lah untuk memberi manfaat kepada manusia sebanyak mungkin kan kalau semua nak jadi penceramah siapa nak bagi tolong orang miskin kalau semua nak jadi penceramah agama Maka siapa nak dengar kuliah pula? Eh? Ha, jadi Allah Ta'ala jadikan kecenderungan manusia itu berbeza-beza. Fa'afdaluha. Dan iman yang paling afdal sekali ialah Qawlu la ilaha illallah. Perkataan la ilaha illallah. Kenapa ni yang paling penting? Eh, bukankah senang je sebut la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dulu setiap hari, setiap kali malam Jumaat saya duduk sebut Ustaz, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cukup 100 kali makan bihun goreng Ustaz Bukan hanya sekadar sebutan itu Tetapi yang paling bernilai sekali yang disebut di sini Iman yang paling bernilai ialah sebutan La ilaha illallah Ialah sebutan La ilaha illallah Yang disebutkan Yang diucapkan Dalam keadaan seseorang itu menghayati maknanya Kerana perkataan La ilaha illallah itu adalah perkataan yang sangat besar perkataan yang mempunyai implikasi dari sudut akidah dan juga dari sudut amalan. Oleh kerana itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam berusaha bersungguh-sungguh untuk menjadikan pak saudaranya Abu Talib menyebutkan perkataan ini. Ketika mana Abu Talib dalam keadaan nazak nak meninggal dunia, Nabi sallallahu alaihi wasallam datang kepada Abu Talib. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kata Nabi, "Ya am, qul la ilaha illallah." Kalimatan uhaju biha Allah. Wahai pak saudaraku, kau sebutlah la ilaha illallah. La ilaha illallah ni adalah satu kalimah yang aku boleh guna untuk menyelamatkan kamu di hadapan Allah Azza wa Jal. Aku boleh guna perkataan ni untuk selamatkan kamu. Nanti bila sampai ke negeri akhirat Aku nak selamatkan kamu Wahai Abu Talib Wahai pak sedaraku Aku tak rela engkau berada dalam keadaan Yang tak sama agama denganku Sebut La ilaha illallah ha, Itulah maksud perkataan La ilaha illallah tu Nabi nak selamatkan Abu Talib Apa kata Abu Talib? Abu Jahal ada kat sebelah lah Abu Jahal kata Atar ghabu an millati abdil muttalib Wahai Abu Talib, adakah kamu sekarang telah menjadi benci pada agama nenek moyang kamu? Nenek moyang Abdul Muttalib? Maka, akhirnya Abu Talib meninggal dalam keadaan memegang agama asal dia. Agama yang tidak beriman kepada Allah Azza wa Jal. Jadi, apabila seseorang tidak menuturkan kalimah ini, Apabila dia tak menuturkan kalimah ini maka dia tak dapat pengampunan daripada Allah Azza wa Jalla. Dia tak dapatlah pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Sebab syarat nak jadikan amalan itu diterima oleh Allah, syarat nak jadikan amalan itu boleh menjadi penyebab kepada dosa itu dicuci ialah dengan keimanan. Ya, itu dengan kei keimanan sesiapa yang tidak menyebutkan kalimah la ilaha illallah khalisan min qalbi dalam keadaan dia betul-betul percaya dengan kalimah ini dengan dia betul-betul menghayati maksud kalimah ini maka dia tak akan dapat pengampunan keadaan dia sama seperti mana seorang orang besar bangsawan quraish yang bernama abdullah ibnu jadaan Uh, sorry Abdullah ibnu Judaan yang mana Abdullah bin Judaan ni waktu zaman jahiliyah dia orang baik sebab itu Aisyah pernah bertanya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis ni riwayat Muslim ya. hadis riwayat Muslim Aisyah bertanya Nabi sallallahu alaihi wasallam Aisyah kata ya Rasulullah ibnu Judaan kana fil jahiliyah yasilur rahim dia kata Wahai Rasulullah, Ibnu Jud'an, ketika mana di zaman jahiliyah ni, yasilur rahim. Wa yut'imul miskin. Fahal dhalika nafi'u. Ya Rasulullah, Ibnu Jud'an, ni, Ibnu Judani, dia di zaman jahiliyah ni, sentiasa menghubungkan hubungan silaturahim. Sentiasa bagi orang miskin makan. Fahal dhalika nafi'u. Adakah semua benda ini memberi manfaat kepada dia? Adakah semua amal salih yang dibuat waktu zaman jahiliyah ini Dia akan dapat manfaat, dia akan dapat pahala di akhirat nanti Apa Nabi SAW sebut? La yanfa'uh Dia tak dapat manfaat apa pun Innahu lam yakul yauman Rabbi ghafir li khati Kerana sekali pun dia tak pernah sebut dalam hidup dia Wahai Tuhan ampunkan aku Wahai Tuhan, ampunkan dosa-dosaku pada hari kiamat nanti. Ha, nah, nak bagi tahunya apa? Nak bagi tahunya satu orang macam mana pun dia laksanakan amal saleh. Macam mana pun dia dok buat benda-benda yang baik yang memberi manfaat kepada manusia lain. Seperti mana Ibnu Jurai ni, dia buat amal saleh manfaat pada manusia lain bagi makan orang miskin, hubungkan hubungan silaturahim, muliakan adik-beradik, muliakan sepupu sepapat, muliakan mak ayah. Adakah semua itu memberi manfaat pada hari kiamat nanti tak? Sebab apa? Tidak ada la ilaha illallah diucapkan oleh dia. Tidak ada ucapan ya Allah ampunkan aku. Maksudnya dia tak percaya kepada konsep tauhid. Dia beragama dengan agama syirik maka apabila dia mati dalam keadaan syirik Allah Subhanahu wa taala menyebutkan innallaha yaghfiru ay innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru duna dhalika liman yasha sesungguhnya Allah taala tidak akan mengampunkan dosa apabila disyirikkan apabila Allah itu disyirikkan dan orang yang mensyirikkan Allah itu mati dalam syirik mati dalam syirik sebelum sempat bertaubat dan sebelum sempat masuk Islam wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha tapi kalau dosa dosa -sul lain Allah Taala boleh ampunkan maksudnya perkataan la ilaha illallah tu perkataan yang besar kalau kira Abu Talib ni boleh je sebut dah anak saudara tu pun dia sayang Abu Talib ni sayang dekat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dah Nabi Muhammad merayu-rayu sangat eh aku sebut je lah la ilaha illallah nak bagi kau puas hati kerana Abu Talib tak sebut kerana Abu Talib tahu perkataan la ilaha illallah tu mempunyai implikasinya. Apa maksud la ilaha illallah? La ilaha illallah ni maksud dia ialah bila kita kata la ilaha tidak ada sebarang tuhan. Tidak ada sebarang tuhan illallah kecuali Allah. Maksudnya agama Islam ni bermula dengan nafi berakhir dengan isbat. Bermula dengan penafian berakhir dengan penetapan. La ilaha Siapa yang belajar bahasa Arab dia tahu la ni la nafiah lil jins. La ataupun tidak yang menafikan sebarang jenis. Semua jenis, menafikan semua jenis. Tidak ada sebarang tuhan. Tidak ada tuhan langsung illallah kecuali Allah. Barulah seseorang itu menjadi muslim, barulah seseorang itu menjadi mukmin. Kalau dia ni menyebutkan di dalam hidup dia katalah dia sebelum ni bukan Islam lepas tu dia kata saya ni dah kaji-kaji ni saya percayalah Allah tu Tuhan saya lepas tu dia pun ucap saya saya menjadi saksi saya saya bersaksi bahawasanya Allah itu Tuhan dia tak jadi Muslim ni dia kena olah ayat tu tidak ada bermula dengan nafi kerana kalau hanya menyaksikan Allah itu Tuhan tak menafikan yang lain Maka tak ada bezalah dari sudut zahirnya dengan Quraisy kerana Quraisy dia percaya Allah Taala tu ada. Dia percaya Allah Taala tu wujud. Dia percaya Allah Taala tu berkuasa. Tapi apa masalah Quraisy? Masalah Quraisy bukan tak percaya kat Tuhan. Masalah Quraisy ialah dia pergi sembah benda lain sekali dengan dia sembah Tuhan. Dia sembah Tuhan pun sembah Tuhan jugalah, sembah Allah juga. Sebab tu dekat Kaabah tu mereka ada ibadat, mereka buat haji juga. Mereka seru Allah juga. Tapi dalam masa yang sama, mereka lakukan syirik. Dalam masa yang sama, mereka tidak memberikan hak Allah iaitulah tauhid. Jadi sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis ni yang paling afdal, yang paling bernilai dalam bab iman ni la ilaha illallah. Apabila seseorang mengamalkan amalan Tak menyebut la ilaha illallah Maka semua itu akan menjadi debu-debu yang berterbangan Tapi kalau seorang muslim Seorang mukmin menyebutkan la ilaha illallah Sekecil-kecil perkara pun Akan dihitung dan akan dinilai Kalau dia lakukan itu dalam keadaan ikhlas Kalau dia lakukan nak dapatkan habuan daripada Allah dia akan dapat manfaat kita akan tengok nanti cuma orang mukmin kena ajar generasi terutamanya anak-anak cucu-cucu tentang kepentingan la ilaha illallah tentang kepentingan untuk bertauhid agama Islam ialah agama tauhid apabila satu-satu agama ataupun satu-satu ajaran mengajar generasi kita bukan di atas dasar tauhid tapi suruh pergi seru nama-nama lain Selain daripada nama Allah Minta tolong secara mutlak Bukan minta tolong pada Allah Itu bukan ajaran Islam Yang diajarkan oleh Nabi SAW Nabi SAW Dalam keadaan yang sukar Dalam keadaan yang senang Nabi tidak pernah meminta selain daripada Allah Nabi tak minta tolong Melainkan hanya minta tolong pada Allah Nabi tidak pernah menyeru Melainkan hanya menyeru nama Allah Apabila berdoa Nabi tidak pernah bertawakal ya? Melainkan Hanyalah bertawakal kepada Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kenapa saya sebut begitu? Kerana inilah tuntutan la ilaha illallah Kerana ada sebahagian hari ini Dah cuba untuk Cuba untuk Menjauhkan manusia daripada berdoa pada Allah Cuba untuk mengalihkan manusia daripada minta pada Allah, berdoa kepada Allah, pergi minta dekat wali-wali. Dah ada dah sekarang ni. Pergi minta dekat mayat. Dia bukan pergi minta pada Allah dengan menyebut nama wali dengan nama tawassul. Tawassul ni kalau untuk orang hidup memang dibenarkan. Macam mana tawassul dengan orang hidup? Orang salih yang hidup, kita pergi minta doa dia. Tok Syekh tolong doa untuk saya. Yang tu tawassul dengan orang salih. Dibenarkan. Yang masih hidup. Yang mati ada khilaf Ada yang kata boleh, ada yang kata tak boleh Macam mana tawassul dengan orang mati ni? Tawassul dengan orang mati ni kita minta pada Allah Ya Allah, dengan keberkatan fulan bin fulan Maka tolonglah kabulkan doa saya ni Yang tu tawassul Tang, Tang tu pun khilaf dah Ada yang benarkan, ada yang tak benarkan tapi sekarang ni bukan tawassul dengan minta pada Allah dengan menyebut nama orang salih. Dah diajar dah dengan nama istirahsah. Apa itu istirahsah? Minta terus pada mayat. Pergi dekat kubur orang mati tu. Wahai Syekh Fulan bin Fulan, tolong selamatkan saya. Wahai Syekh Fulan bin Fulan, tolong sembuhkan saya. Wahai Syekh bin Fulan bin Fulan, tolong berikan saya kejayaan dalam exam. Yang ni bahaya. Yang ni bahaya tuan-tuan. Sebab apa? Sebab kita selama ni diajar untuk minta doa ni Minta pada Allah Tapi janganlah lain buruk Bukanlah bermakna minta tolong dengan manusia langsung tak boleh Minta tolong dengan manusia boleh Tapi minta tolong dengan manusia ni dalam ruang lingkup Yang manusia tu mampu buat ha, Yang tu boleh lah Tapi kalau dah manusia tu tak mampu Contohnya kita berada dalam keadaan yang terdesak Di tengah-tengah padang pasir tak ada siapa nak bantu. Kita nak kita nak minta tolong siapa? Minta tolong Allah. Lah kerana Allah Maha Benar. Tapi kalau tuan-tuan pergi dekat Pakistan ke, dekat India ke, sebahagian daripada golongan tarikat di sana, apabila mereka menghadapi masalah, mereka tak seru Tuhan. Mereka akan suruh ya Abdul Qadir Al-Jilani, wahai Abdul Qadir Al-Jilani. Lepas tu dia sebut dengan bahasa Urdu dia ataupun bahasa Tamil dia, yang kita tahu Amtukadir Jailani ni orang Arab Tak ada riwayat pun dia boleh berbahasa dengan semua bahasa dunia ni Dia pergi seru dalam bahasa Tamil Dia pergi seru dalam bahasa Urdu Amtukadir faham ke? Amtukadir Jailani ni pun dah meninggal dunia lama dah Yang nak pergi seru makhluk ni apa hal? Seru Allah Azza wa Jalla Kerana Allah subhanahu wa ta'ala Kerana Allah subhanahu wa ta'ala Maha mendengar dan maha dekat dengan kita jadi Perkara-perkara yang boleh menggugat keimanan kita Menggugat pegangan agama kita Tolong hati-hati Tolong hati-hati Inilah tuntutan la ilaha illallah Bahkan Nabi SAW menyebutkan Man kana akhiru kalamihi fid dunya la ilaha illallah dah halal jannah Sesiapa yang kalam akhirnya di dalam dunia ni adalah la ilaha illallah Maka dia masuk syurga Kalaulah kata seseorang ni dia bawa keimanan dia ni perkataan la ilaha illallah dalam jiwa dia sampai mati dia bawa kalimah ni dalam keadaan tak tak batal iman dia insyaallah syurga tempat dia kalau katalah satu orang dia ada kalimah la ilaha illallah dalam badan dia cuma dia ni adalah masalah sikit dia buat jahat apa semua tapi timbang amalan dia di padang mahsyar dia masuk neraka dulu tapi sebab ada keimanan dalam jiwa dia Tetap dia ni akan masuk ke dalam syurga juga Cuma mungkin ada yang keliru Mungkin ada yang kata Eh, macam mana eh? Orang baik Orang baik Tapi kafir tak masuk syurga Orang muslim Jahat sungguh Tapi akhirnya masuk syurga Walaupun mungkin masuk neraka dulu Macam tak adil di Islam ni Kan? Mungkin ada yang bertanya soalan tu jadi jawapan dia mudah saja Apabila kita tengok daripada perspektif manusia Ya, nampak macam tak logik Tapi apabila kita melihat daripada perspektif agama Daripada pandangan Tuhan Satu orang yang apabila dia lahir dalam dunia ni Dengan segala nikmat yang Tuhan bagi kat dia Bermula daripada alam rahim yang dia duduk Sangat selesa dan dia tak, dia tak bayar pun pada ibu dia dia lahir ke dunia dengan segala nikmat yang ada Semua anggota yang ada di badan dia itu Allah Ta'ala beri dengan percuma Oksigen percuma Mata percuma Gigi percuma Air liur percuma Rambut percuma Kuku percuma Semua benda-benda ni percuma Tiba-tiba dia Pergi sembah satu benda yang tak bagi apa kat dia Dia pergi sembah berhala Berhala tak bagi apa pun kat dia. Padahal berhala tu pun dia yang buat. Jadi pada pandangan agama, pada pandangan Tuhan, dia jahat. Saya ada company, saya ambil satu orang pekerja. Saya bagi dia gaji, saya bagi dia privilege. Saya kata, awak ni, gaji awak sebulan RM3,000. Ada klinik panel untuk awak dan keluarga. Pergilah, ada masalah demam, sakit ke apa, pergi klinik sana saya bayar semua untuk awak dan family awak. Saya bayar gaji bulan-bulan, saya bayar rawatan perubatan kalau dia sakit untuk dia dan keluarga dia. Tiba-tiba dia ni ambil gaji, saya bayar ni setiap bulan ni. Saya pun taklah tengok dia sangat kerana saya mengharapkan dia buatlah kerja dia. Tengok-tengok setelah, setelah set, set, berlalunya 6 bulan, dia ambil gaji setiap bulan. Tapi dia tak buat kerja dia. Saya minta dia buat kerja dengan gaji yang setimpal untuk dia buat, gaji saya bagi dah. Duit dia sebab dah. Klinik pun dia dah pergi dah. Tiba-tiba dia tak buat kerja yang saya suruh buat. Dia buat apa? Dia pergi company lain, dia buat kerja kat company lain itu for free, secara percuma. Pada pandangan company sebelah, dia baik ke tak baik? Dia baiklah dia buat kerja tanpa bayaran, free of charge. Tak diminta pun dia buat. Tapi pada pandangan saya, dia ni mangkuk ayun lah. Pada pandangan saya, dia ni jahat lah. Sebab apa? Sebab dia ambil gaji kat tempat saya. Dia ambil segala kelebihan yang ada sebagai staff di company saya. Tapi dia tak buat kerja kat company saya, dia pergi buat kat company orang. Allah Azza wa Jalla tidak boleh disamakan dengan makhluk Allah lebih hebat daripada itu dari sudut pemberiannya Allah Ta'ala berikan segala-galanya pada manusia tiba-tiba manusia tak pergi sembah dia tak pergi bersyukur pada dia dia pergi sembah pada satu benda yang tak ada kaitan pun dengan kehidupan dia dalam dunia yang tak beri apa pun dalam untuk keselesaan dia dalam dunia jadi pada pandangan syarak orang yang melakukan syirik ni sangat-sangat jahat kerana apa? kerana dia pergi sembah benda yang tak beri apa pun pada dia maka sebab itu pentingnya kalimah la ilaha illallah ni untuk dijaga untuk diucapkan dan untuk dijaga supaya ia tidak terbatal dalam jiwa kita wa adnaha imatatul adha ani tariq dan yang paling rendah perkataan uh, sorry iman yang paling rendah ialah membuang kotoran daripada jalan membuang kotoran, membuang bahaya daripada jalan. Bila disebut membuang kotoran atau buang bahaya, maksudnya semua benda yang boleh menyusahkan orang yang mengguna jalan. Kita buang benda tu, kita dapat pahala. Semua benda yang memudaratkan orang yang ada di atas jalan, kita buang benda tu, kita dapat pahala. Contohnya di jalan ada duri, kita lalu dah, kita nampak dah duri tu, kita tak kita tak langgar, kita nampak dah. Tapi kita pun berhentikan kereta, kita pergi buang duri. Dengan alasan apa? Ni kalau orang lain tak nampak ni boleh terpijak ni. Kita buat tu tak ada kepentingan untuk diri kita. Betul-betul kita buat tu kerana keimanan. Sebab apa? Sebab kalau nak nak kira, kita tak ada kepentingan pun nak buang tu. Sebab kita dah nampak dah duri tu, kita boleh helak. Kenapa kita buang? Semata-mata untuk menyelamatkan orang belakang. Kan? Kita nampak ada lubang di jalan. Kita buat aduan. Ha, JKR minta ni ada lubang di jalan ni takut motor terlanggar boleh mati. Contoh. Ataupun sekarang ni ada siap ada NGO lagi. Kerja dia tampai jalan. Kan? Ada orang bantu. Mana-mana jalan yang dibuat aduan lama tak diambil tindakan, dia sendiri pergi tampal. NGO tu pergi tampal. Orang bagi bantuan kat dia untuk tampal jalan. Benda yang dia buat tu amal saleh. Bahkan Nabi SAW sebut wa adnaha imatatul adha. Yang paling rendah ialah buang kotoran di jalan, buang benda bahaya. Sebab itu Imam Nawawi ada sebut kat situ. Dia kata adha tu ma yu'zi ka hajar. Sesuatu yang menyakitkan atau mengganggu seperti batu, wa seperti duri, wa tin seperti uh, tanah, debu dan juga kotoran. Dalam arti kata yang lain, secara indirectly kita faham, Nabi SAW bila dia suruh buang kotoran yang mengganggu, buang benda bahaya yang mengganggu, ya, mengganggu ni, kena buang daripada jalan, maksudnya tak boleh buang lah. Jangan pergi buang benda bahaya di jalan, jangan pergi buang benda kotor di jalan. Jangan pergi buang benda yang boleh menyusahkan orang di jalan. Tak boleh. Jalan ni hak orang ramai. Biarkan dia terbuka. Jangan pergi tahan-tahan, jangan pergi sekat-sekat. Jangan pergi rosakkan. Tak boleh. Kenapa Nabi SAW mention tentang jalan ni? Kerana nak bagi tahu kita tentang kepentingan untuk jaga walaupun benda tu benda. Walaupun benda tu benda yang kecil. Kadang-kadang kita tak berasan. Kan? Kadang-kadang kita tak kita tak perasan rasa-rasa macam benda tu tak ada nilai sangat dari sudut agama rupanya ada nilai rupanya ada nilai di sudut agama kan jadi benda-benda <coughs> yang kecil ni kan benda-benda ha, yang kecil ni kadang-kadang kita rasa macam macam tak penting tapi sebenarnya ia sangat ia sangat penting kadang-kadang benda tu lah yang kita boleh untuk laksanakan kerana apa benda tu boleh untuk dilaksanakan ya yeah? kerana kita rasa uh, mungkin kita duk rasa macam oh benda ni tak berapa nak apa tak berapa nak hebat sangat lah tak berapa nak thrill lah kita kata kan tapi benda tu lah yang kadang-kadang kita rasa uh, boleh menyelamatkan kita di di hari akhirat nanti di hari akhirat nanti. Jadi benda-benda yang seperti ini ya kita jangan ambil mudah. Kan dulu pernah saya sebut kan. Yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan la yahqiran ahadukum minal ma'rufis shay'ah. Janganlah satu orang kita panggil apa? Uh, yahqiran memandang lekeh pada satu-satu amalan yang baik. Amalan baik, kita kena anggap dia baik. Kecil ke besar ke, selagi mana ia baik, maka selagi itulah kita laksanakan perkara tersebut. Ya. Baik. Wal haya'u syu'batun minal iman dan malu tu sebahagian daripada sebahagian daripada iman. Okey. Ini kita dah bahas panjang lah. Baik. Sebab itu Syekh Mustafa Bura dalam mensyarahkan hadis ni dia kata, afad al hadis bil idafah bil idafah ila ma sabaq hadith nak bagi tahu kita sebagai tambahan kepada hadis-hadis sebelum ini an al iman darajatun wa maratib darajatun wa maratib uh, iman ini ada beberapa darjat dan ada beberapa martabat wa an al haya darajatun min darajati ya haya malu ni salah satu daripada Uh, perkara yang dianggap sebagai termasuk dalam cabang-cabang keimanan tu. Okey. <coughs> Lepas tu disebut wa anna haya darajatan min darajati malu tu satu satu darjat daripada darjat-darjat keimanan wa sifatun min sifati dan satu sifat daripada sifat-sifatnya lima lahu min asarin fil nafsi was suluk kerana dalam malu tu ada kesan pada jiwa dan pada perilaku. Pada jiwa pun ada kesan malu ni. Ya. Pada uh, perilaku pun suluk tu perilaku lah. Uh, perilaku pun ada ada kesan bila kita uh, mengamalkan malu. Uh, Okey. Kejap Pasal apa hilang ni? Okey, baik. Kita pergi kepada hadis yang berikutnya hadis nombor 4 dalam bab ini dan hadis nombor 684 Kata Imam An-Nawawi rahimahullah wa an Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashadda haya'an min al-'azra fi khidriha fa idha ra'a shay'an yakrahuhu 'arafnahu fi wajhih muttafaqun alaihi Hadis menyebutkan daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni asyadd hayaan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ni orang yang sangat permalu. Lebih malu daripada anak dara di balik tirai di rumahnya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam ni punya sifat pemalu. Ha, Nabi sallallahu alaihi wasallam ni sangat-sangat sangat-sangat pemalu, lebih malu daripada lebih malu daripada anak dara yang berada di dalam uh, yang berada di balik tirai dalam rumah. Ha. Maksudnya kat sini Nabi sallallahu alaihi wasallam ni pemalu. Oleh kerana dalam riwayat sebelum ni menyebutkan malu tu sebahagian daripada iman. Maka dah tentulah Nabi ni paling hebat dia punya Paling hebat dia punya iman ha, Maka sebab itu ya, Nabi tu pemalu lah Kerana Nabi tu paling Paling hebat Keimanan dia ha, Okey Dan apabila Nabi melihat sesuatu perkara yang Nabi tak suka, kami tahu Nabi tak suka tu daripada wajah Nabi. Macam mana sahabat tahu? Ya? Sahabat tahu bila Nabi nampak benda tu bila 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 mereka nampak muka Nabi marah umpamanya. Ya. bila Nabi marah tu kira merah muka Nabi tu kira Nabi tak sukalah tu. Ha, Nabi tak sukalah tu. Maka bila Nabi tak suka kita nampak di muka Nabi kata para sahabat. Okey. Malunya Nabi ni yang ni disebut secara umum lah lebih malu daripada anak dara di balik tirainya. Kalau kita tengok dalam hadis, betul memang Nabi ini ada sifat malu. Bila? Pertama, dalam peristiwa Israq dan Mi'raj. Dalam peristiwa Israq dan Mi'raj, ketika mana Nabi SAW naik ke Sidratul Muntaha, Allah Ta'ala bagi kat Nabi 50 waktu salat, sehari semalam. Kemudian Nabi SAW pun terima dengan tunduk dan patuh. Nabi tunduk dan Nabi patuh, Kemudian Nabi balik bertemu dengan Nabi Musa. Nabi balik bertemu dengan Nabi Musa. Jadi bila bertemu dengan Nabi Musa Nabi, Nabi Musa tanya. Kan Nabi Musa kata Allah Subhanahu Wa Taala apa ni bagi apa? Kata bagi 50 waktu kata Nabi. Sehari semalam untuk salat. Apa kata Nabi Musa? Aku dah cubalah pada kaum aku. Mereka kaum aku tidak akan mampu irji' ila rabbik pergi jumpa Allah balik pergi jumpa Tuhan balik fasalhu takhfif minta supaya Allah Taala ringankan minta diskaun maka uh, bila nabi pergi minta Allah Taala kurangkan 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 sehingga jadi lima bila jadi lima Nabi Musa suruh uh, Nabi kita minta lagi. Minta lagi. Apa Nabi kata? Aku malu nak pergi minta lagi. Banyak kali yang minta. Malu. Malu dengan Tuhan. Itu pertama. Yang kedua, malu dengan manusia. Nabi SAW pernah ditanya oleh seorang perempuan. Bagaimana nak bersihkan darah haid? Ya? Bagaimana nak bersihkan darah haid? Nabi kata, ambil kapas. Letakkan pewangi. Cucilah. Nabi kata, cucilah. Dia tanya cuci macam mana? Nabi kata cuci lah Dia kata cuci macam mana? Nabi pun malu dah Nabi kata subhanallah subhanallah Sampai Aisyah pun tarik perempuan tu Aisyah kata Kau pergi ikut alur darah dengan minyak wangi tu Nabi beritahu Nabi malu ya. Begitu juga para sahabat kata Nabi ni tidak pernah diminta dengan sesuatu Melainkan Nabi akan bagi kalau ada kat tangan Nabi, Nabi akan bagi. Kalau sahabat minta, Nabi akan bagi. Sebab apa? Sebab Nabi tu ada perasaan malu. Malu kalau orang tak bagi. Okey. Jadi yang ni di antara hadis-hadis uh, yang membuktikan Nabi SAW Alaihi Wasallam dan kita kena ada malu, ada perasaan malu nak buat. Malu ni apa dia? Kita tak mau buat benda yang syarak tak suka. Sebab itu dalam hadis dalam riwayat Al-Hasan bin Ali radhiyallahu anhu menyebutkan di antara perkara yang didapat daripada uh, daripada Nabi SAW Alaihi Wasallam ialah uh, illam tastahi fasna fasna ma Kalau kamu tak ada perasaan malu, maka kamu buatlah apa yang kamu nak buat. Dia boleh difahami dengan dua cara lah. Pertama kalau benda tu tak perlu malu buat jelah. Yang kedua, kalau tak ada lagi perasaan malu, maka kita akan buat apa saja. Tak peduli dah orang kata apa. Ha, makna yang kedua inilah yang saya nak sampaikan iaitu bila tak ada perasaan malu, maka kita akan kita akan rasa tak terhalang pun nak buat benda apa, walaupun benda tu sebenarnya pada pandangan syarak adalah buruk. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam bisawab. Hmm. Okey, tuan-tuan. Saya rasa cukup lah sekadar tu untuk malam ini. InsyaAllah saya tengok kalau-kalau -kala ada soalan ataupun komentar. Eh. baik Okey. Uh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salah, Salahkah kalau saya menolak dari menjadi imam masa solat jemaah di surau kerana untuk mengelak dari baca kunut atau zikir beramai-ramai selepas solat Jazakallah khair Wa antum bazakumullah khair Tak ada masalah pun Ha, tapi, jadilah makmum. Yang penting, salat berjemaah. Jangan tinggal salat berjemaah tu sebab salat berjemaah ni banyak fadilan. Habis tu, kalau imam baca kunut, saya nak kena baca ke? Ini isu khilafiyah. Yang muktabar. Jadi, apabila imam baca kunut, kita baca kunut. Ya? Ha, tapi, zikir beramai-ramai tu, kalau imam baca beramai-ramai kuat-kuat, tak payahlah kita baca kuat-kuat. Takut-takut ada orang masbuk, ganggu. Kan? Kita baca slow-slow je lah. Ha? Baik. <tuh> Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Bagaimana orang Islam main sihir Santau kat orang Dan bertambah lagi dia tak salah Adakah Allah mengampuni pada dia ha. Sihir ni Sihir ni Dia benda yang dianggap sebagai uh, Kita panggil apa uh, Dosa besar Ya yeah? Dosa Dosa besar Jadi Dosa besar ni Para ulama' berbahas tentang hukum dia ada yang kata sihir ni, pertama memang para ulama hampir sepakat mengatakan belajar sihir, mengajar sihir, haram. Mengajar dan belajar tak boleh. Ya. Tetapi sihir ni dia ada peringkat-peringkat dia lah. Ada sihir yang hanya setakat haram je lah. Tapi ada sihir sampai kepada uh, kufur. Uh, ada sampai kepada kepada kufur. Bila kufur tu maksudnya dia kena mengucap balik lah. Mengucap balik. Ha. Okey. Sebab itu para ulama antaranya mazhab maliki dan juga hambali mereka menganggap siapa yang mengamalkan sihir dibunuh. Kalau ditangkap lah. Kalau ditangkap boleh bunuh. Ha? ha. Tapi Sebahagian ulama' selain daripada mazhab Maliki dan Hanbali, mereka mengatakan sihir ni kena tengok kes by kes. Ada yang sihirnya tu sekadar dosa besar, ada yang sampai kepada kufur. Kalau dah sampai menghina Al-Quran, kan, menyembah uh, syaitan dan jinah, itu dah kira uh, kufur lah. Tapi kalau uh, hanya memberi mudarat tapi tidak melakukan perkara-perkara yang membawa kepada kufur, dia hanya mendosa jelah. lah. Dan dia kena bertawabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adakah gelaran nama Sayyidina Ali, Karramallah Wajah dan Fatimah tu Zahra adalah tambahan golongan syiah? Okey. Dalam masalah Karramallah Wajah, Allah memuliakan wajahnya, dikatakan itu adalah tambahan yang diberikan oleh syiah. Tetapi, ada juga lah sebahagian ulama' ahli sunnah, menggunakan gelaran itu tetapi yang terbaiknya adalah kita samaratakan kita samaratakan gelaran pada semua sahabat kerana sahabat ni kita sebut radhiyallahu anhu umpamanya kan radhiyallahu anhu itu lebih baik kerana Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran ya apa uh, radhiyallahu anhum wa radhuan. Allah Subhanahu wa taala meridai mereka dan mereka meridai Allah Subhanahu wa taala. Kenapa dipanggil karam Allah wajah untuk Ali? Kenapa disebut Ali Allah muliakan wajahnya kerana disebutkan Ali itu tak pernah sembah berhala. Adakah Ali saja yang tak sembah yang tak pernah sembah berhala? Tak juga kerana di sana ada juga macam Abu Bakar pun tak pernah tak tak, tak pernah sembah berhal juga. Patutnya Abu Bakar pun dapatlah gelaran tu kan. Ha. Wallahualam. Tapi adalah para ulama Ahli Sunnah yang memakai gelaran tu. Tak salahlah nak pakai tu, ya. Tapi kalau kita samaratakan untuk semua sahabat radhiyallahu anhu tu lebih baiklah. Antaranya Ibnu Katsir lah yang yang kata serat seratakan siap cari kalam Ibnu Katsir, ya. Okey, ni Ibnu Katsir kata. Wa qad ghalaba hadha fi ibarati katsirin min nusakh lil kutub. Ay yufrada Ali Aliun radhiyallahu anhu bi ay yuqala alaihi salam min duna sa'iri sahaba aw karramallahu wajha. Ha, ini dia kata banyak berlaku dalam ayat-ayat penyalin kitab-kitab sebab zaman dulu tak ada fotostat. Jadi bila nak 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 cetak kitab kena minta penyalin untuk tulis dia kata. Penulis-penulis kitab ni banyak yang menetapkan untuk Ali saja sama ada Ali alaihi salam ataupun karramallahu wajah dia kata wa in kana hadha wa in kana ma'nahu sahih ni benda ni walaupun dia suruh makna betul tapi dia kata lakin yan bari ayyus ayyusawiya baina sahaba fi dhalik atau yusawwa baina sahaba fi dhalik seeloknya biarlah disamakan sahabat-sahabat ni dalam gelaran ha, kerana dalam bab memuliakan sahabat ni kita dalam bab mendoakan sahabat ni kita sepatutnya samalah ya eh? sahabat eh, sama okey jadi bukanlah bermakna uh, tak boleh tetapi yang kita uh, maksudkan ialah sebaiknya tapi ada ulama ahli sunnah yang gunakan gelaran karamallah wajah ada uh, ada tak ada masalah okey manakala gel uh, gelaran az-zahra pula uh, okey sekejap saya share kan ada satu fatwa ni dulu saya pernah baca kita baca sama-sama ni zahra kenapa dipanggil zahra tengok eh ini daripada Islam QA soalan ditanya kenapa diletakkan nama fatimah binti muhammad tu dengan gelaran az-zahra ha okey jawapan dia ramai daripada ulama meletakkan gelaran Zahra ke atas Fatimah radhiyallahu anha antaranya Ibn Hibban Al-Busti, Khatib Baghdadi, Ibn Abdul Bar, Ibn Al-Athir, Ibn Hajar. Ha, maksudnya bukan Syiah sajalah. Yang dimaksudkan dengan Zahra tu ialah berseri-seri putih dan bercahaya. Maka lelaki dipanggil Azhar, perempuan dipanggil Zahra. kerana di sana ada riwayat yang menunjukkan Anas mengatakan Nabi ni Azhar al bercahaya muka Nabi cerah muka nabi Cerah dan bercahaya jadi ini merupakan satu uh, orang kata apa gelaran pujian nah uh, okey tetapi dia kata kami tidak mengetahui dalil syar'i ya dalil syar'i untuk gelaran ini uh, dan ulama-ulama yang terawal pun tak adalah meletakkan gelaran zahra pada pada Fatimah ni tetapi berkemungkinan ya berkemungkinan ulama-ulama Ahli Sunnah yang terkemudian ini ya ada juga meletakkan uh, gelaran ni kerana uh, Fatimah ni memang cantiklah dan kerana keadaan Fatimah ni sifat dia tu lebih kurang sama macam sifat Nabi SAW. Okay. okey Assalamualaikum, Dato' Waalaikumsalam. Apa hukum orang Islam mengambil bahagian sebagai ahli kumpulan tarian naga dalam Chinese New Year? Tarian naga ni, orang hari ni berbeza pendapat. Kalau uh, saya pernah baca tulisan bekas mufti wilayah dulu, datuk Dr. Zulkifli Al-Bakri, waktu dia jadi mufti dulu, dia ada sebut, dia kata tarian naga ni dan beberapa lagi upacara-upacara uh, yang ada dalam Chinese New Year yang, tel yang tidak ada lagi kepercayaan ritual di sebaliknya yang tak ada lagi percayaan kurafat, tidak ada pemujaan-pemujaan, hanya sekadar persembahan budaya, maka ia dibenarkan. Tapi kalau diiringi dengan ritual-ritual agama dan ada kepercayaan-kepercayaan karut di sebaliknya, maka yang itu tak dibenarkan. Wallahualam. Tapi ada yang kerahal tak kata tak boleh. Dalam isu ni saya ambil jalan pertengahan, kita kena tengoklah jenis tarian tu. Betul ke tarian tu ada baca-baca tertentu ke? Jadi ritual agama ke ataupun tidak? Kalau tak ada, sekadar dia masuk-masuk, dia buat pertunjukan saja macam tarian biasa dan tidak ada pembukaan aurat dan sebagainya dilaksanakan dengan tertib dan beradab maka tak ada masalah. Ustaz jom Kempin puasa ayamul bid pada Jumaat Ahad iaitu 23 hingga 25. Jom. Kita puasa insya-Allah meramai hari putih. Ya insya-Allah. Jadi terima kasih banyak kepada tuan, -tuan yang hadir pada malam ni. Saya mohon maaf terkasar bahasa tersilap kata. Terima kasih kepada semua yang menganjurkan kuliah kita. Haji Hamid, Haji Shah, Hakim, uh, Tan Sri, Azman dan juga Datuk Rozhan yang menganjurkan. terima kasih banyak kepada semua. saya mohon maaf terkasar bahasa tersilap kata. Aku lukau lihada wa astagfirullahaladzim liwalakum. Wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.